Blanc. Bleu. Ack. Black. Black. Bleu. Ack. Black. Black. Bleu. Oh. Blow. Blow. Bleu. Oh. Blow. Blow. Bleu. Aid. Blade. Blade. Bleu. Aid. Blade. Blade. Bleu. Ooh. Blue. Blue. Bleu. Ooh. Blue. Blue. Black. Blow. Blade. Blue. Black. Blow. Blade. Blue. Cla. Cla. App. Clap. Clap. Cla. App. Clap. Clap. Cla. Am. Clam. Clam. Cla. Am. Clam. Clam. Cla. Ock. Clock. Clock. Cla. Ock. Clock. Clock. Cla. If. Cliff. Cliff. Cla. If. Cliff. Cliff. Clap. Clam. Clock. Cliff. Clap. Clam. Clock. Cliff. Fla. Fla. Ag. Flag. Flag. Fla. Ag. Flag. Flag. Fla. Aim. Flame. Flame. Fla. Aim. Flame. Flame. Fla. Hour. Flower. Flower. Fla. Hour. Flower. Flower. Fla. Oot. Flute. Flute. Fla. Oot. Flute. Flute. Flag. Flame. Flower. Flute. Flag. Flame. Flower. Flute.